Hai. Hari ni Fawwaz makan buah mangga. Cicah. Kicap dengan gula. Gula dengan kicap. Sedap tak? Ni. Macam nak sedap je lah, sedap. Sedap je lah. Oh, macam tu. Macam sangat sedap, sedap je lah. Sini. Sini. Air, besar lah mulut tu. Sikit. Fawwaz ni peminat buah-buahan tempatan. Tak kira tempatan ke import ke, semua dia bedal. Habiskan lah mulut dulu. Ni buahan tempatan. Kunyah, kunyah, kunyah. Sikit nanti. Kunyah, habis-habis pelan-pelan. Sikit-sikit gigit. Gigit sikit-sikit. Gigit sikit-sikit. Tengok dia cicah, tengok menyicah macam orang toto menyicah. Sikit-sikit gigit. Gigit sikit-sikit. Macam orang toto menyicah. Hai. Ya? Sedap ke? Sedap. Tak apa. Camut tak apa. Sekarang sekarang. Makan, makan. Anak nak. Adik makan, adik makan. Cicah ni. Cicah. Cicah, adik makan. Lama Fawwaz tak ada video kan? Fawwaz lama tak ada video kat YouTube kan? Fawwaz ada apa? Fawwaz ada apa? Cicah. Cicah. Ambil cicah. Ambil cicah. Oh. Bawa lepas mandi, jom muat balik. Cakap, saya makan buah mangga. Tak. Saya makan buah mangga. Cicah dengan sambal ni. Tak payah, tak payah, tak payah. Tak payah. Nak tunjuk cara-cara. Dah tak tepi. Cicah. Sedap tak? Dah. Ni siapa buat? Ada buat. Ada ni. Buat? Buat ni. Cicah. Tu. Makan ke? Nah. Tak nak. Atas tu. Tumpah lah. Kan cicah. Cicah. Makan. Oh, sedapnya. Macam mana sedap? Cicah. Cambi-cambi tu jangan kata jangan lupa subscribe ya. Subscribe. Jangan lupa like, komen. Subscribe. Hai. Hai. Saya Fawwaz. Dah. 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 Tak nak dah.